Ini semua lupai fiski Banyak kosong selai kerana Permangan maaf pada nunggu Kalau salah kini nilai kena Ini semua lupai fiski Banyak kosong selai kerana Permangan maaf pada nunggu Kalau salah kini nilai kena Bagi cendol lah. Ini ke, cini kru lah, song recording kena. Ananda wah, baik tang sari studio, arah cepat ni tau. Bukit, jemu bro, caya. Ro, kancan pura batal ini, sa manirola lim kau. Ingat cini video naik tu ni? Tunggu, thana tunggu. Cuma ro sasu explore, ro kepno naik jaga ro. See this beautiful mountain. Kya nazara hai. Beautiful scenery once again. Okay, Papara. In this place, Guru Madamo. Now we finally reached.
giang chen mai men mai hokhe thami boro pai ja khoi mai ma cha je ko bokin ji dis kai ro ne studio se baithang sari studio bokin ar rest ke ma jaga o bonsio je studio tawar ko ke pe do ma going back as the recording is over. It's already 5 p.m. Usually 5 p.m. it doesn't get dark, but because of rain and cloudy. Upcoming video.